Hai murid-murid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Cikgu ucapkan kepada semua murid-murid. Selamat datang ke channel Cikgu Nor. Baiklah murid-murid, hari ini kita akan sambung pelajaran kita dalam mata pelajaran sejarah tahun 4 dan kita akan melihat unit 3 Sejarah Sekolah. Hari ini kita akan sambung pelajaran yang lepas iaitu kita akan membincangkan tentang sejarah sekolah dan identiti sekolah. Jom murid-murid, kita belajar bersama-sama. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah murid dapat menjelaskan sejarah sekolah dan murid dapat menghuraikan maklumat sekolah yang lengkap. Sejarah sekolah. Baiklah murid-murid, mari kita lihat maklumat berkenaan dengan sejarah sekolah. Sejarah sekolah. Sebelum kita belajar dengan lebih lanjut lagi berkenaan dengan sejarah sekolah, murid-murid kena tahu mengapa Murid-murid perlu belajar tentang sejarah sekolah. Yang pertama, murid-murid akan dapat mengetahui tentang latar belakang sekolah. Yang kedua, membolehkan murid-murid mengenali dengan lebih mendalam tentang sekolah di mana tempat murid-murid belajar. Yang ketiga, murid-murid akan sentiasa menghargai sekolah. Yang keempat, murid-murid okay boleh menjadikan garis panduan. Okay, bila kita dah mengetahui tentang kejayaan sekolah, pencapaian sekolah, pengiktirafan sekolah, kita akan lebih bersemangat untuk belajar bersungguh-sungguh dan mencapai kejayaan seperti yang telah dicapai oleh sekolah sebelum ini dan yang kelima untuk memupuk rasa bangga dengan sekolah tempat murid-murid menimba ilmu pengetahuan baiklah murid-murid sejarah sekolah merujuk kepada sejarah penubuhan sekolah dan peristiwa-peristiwa penting yang pernah berlaku di sekolah sejarah sekolah boleh dicatatkan dalam bentuk garis masa Ha cikgu percaya murid-murid mesti masih ingat tentang bagaimana cara untuk menulis garis masa. Okey, mari murid-murid kita lihat sejarah sekolah bagi Sekolah Kebangsaan Permatang Tok Mahat. Okey, baiklah murid-murid, ini ialah uh, sejarah sekolah bagi Sekolah Kebangsaan Permatang Tok Mahat yang cikgu catatkan dalam bentuk garis masa ha, okay, garis masa ini adalah cara untuk menulis garis masa. Ia mesti mempunyai garisan daripada kiri ke kanan. Kemudian ada tahun, okay, ataupun tarikh sesuatu peristiwa itu berlaku. Kemudian ada catatan peristiwa yang berlaku bagi tahun yang dicatatkan pada garis masa. Okey, cuba murid-murid perhatikan di sini. Pada tahun 1890, Sekolah Kebangsaan Permataan Tok Mahat telah ditubuhkan ataupun diasaskan. Pada tahun 1956, sekolah ini telah berpindah ke tapak yang lebih luas kerana berlaku pertambahan bilangan murid. Pada tahun 2001, bangunan baru ataupun bangunan tambahan telah dibina bagi menampung pertambahan uh, jumlah murid uh, sebab mur, jumlah murid yang semakin bertambah. Okey, pada tahun 2005, 2014 dan 2017 telah mencatatkan uh, apa anugerah, pengiktirafan, kejayaan yang dicapai oleh Sekolah Kebangsaan Permatang Tok Mahat. Okey, sebarang uh, kejayaan pencapaian, uh, pengiktirafan, okay, juga boleh dicatatkan dalam sejarah sekolah. Baiklah murid-murid, uh, sekarang kita hendak melihat identiti sekolah. Mari murid-murid, kita lihat bersama-sama. Okay, identiti sekolah. Okay, identiti sekolah merupakan tanda pengenalan bagi sesebuah sekolah. Okay, setiap sekolah Mempunyai identitinya yang tersendiri Okey, identiti sekolah boleh kita lihat pada bendera Lencana Dan lagu sekolah Okey, kita akan menggunakan uh, uh, contoh identiti sekolah Bagi Sekolah Kebangsaan Permatang Tok Mahat dan Sekolah Kebangsaan Seri Aman Okey, kedua-dua sekolah ini uh, terletak di Pulau Pinang Okey, mari kita lihat okay. Identiti sekolah bagi Sekolah Kebangsaan Permatang Tok Mahat. Kita lihat bendera. Okey, ini adalah bendera Sekolah Kebangsaan Permatang Tok Mahat. Okey, bendera sekolah melambangkan kemegahan dan kebanggaan sesebuah sekolah. Okey, setiap warna yang terdapat pada bendera mempunyai makna-makna yang tersendiri. Okey, murid-murid boleh rujuk buku teks sejarah tahun 4 muka surat 39 untuk aa, me mendapatkan maklumat yang lebih terperinci tentang maksud bagi setiap warna yang terdapat pada bendera ini. Okay, seterusnya, mari kita lihat yang kedua, lencana. Okey, ini ialah lencana Sekolah Kebangsaan Permatang Tok Mahat. Okey, setiap Uh, objek ataupun gambar yang terdapat pada lencana mempunyai maksud-maksudnya yang tersendiri. Okay, contohnya, uh, uh, gambar obor melambangkan kejayaan yang, hen, yang ingin dicapai. Okay, seterusnya uh, gambar ikan, kapal dan lautan melambangkan ilmu pengetahuan yang perlu dicari di lautan yang luas. Okay, seterusnya kita lihat lagu sekolah. Ha, ini ialah lirik lagu sekolah bagi Sekolah Kebangsaan Permatang Tumahai. Okey, murid-murid akan menyanyikan lagu sekolah ini dengan penuh semangat. Okey, ha, murid-murid perlu memahami seni kata lagu sekolah ini. Kebiasaannya di manakah bilakah lagu sekolah akan dinyanyikan murid-murid? Ah, lagu sekolah biasa dia dinyanyikan semasa majlis perhimpunan pagi, majlis anugerah cemerlang, sambutan hari kebangsaan dan acara sukan tahunan sekolah. Ah, okey, seterusnya. Okey, ini ialah uh, identiti sekolah bagi sekolah kebangsaan Seri Aman. Okey, lihat benderanya. Ha, terdiri daripada tiga warna. Okey, kemudian lencana. Ha, pada lencana uh, sekolah ini terdapat uh, corgan kata iaitu keazaman. Ha, dan seterusnya, lagu sekolah. Ini ialah lirik lagu sekolah bagi sekolah kebangsaan Sri Aman. Murid-murid uh, akan uh, menyanyikan lagu ini dengan penuh semangat uh, ketika um, majlis perhimpunan okey perhimpunan pagi setiap hari Isnin kan ha lagi di majlis hari anugerah cemerlang sambutan bulan kemerdekaan ataupun bulan kebangsaan dan semasa acara sukan tahunan sekolah okey jadi apabila kita melihat um, identiti ini kita akan uh, mengenal kita akan a uh, teringat akan sekolah kita dan cikgu percaya semua murid-murid yang belajar pada hari ini juga uh, mempunyai bendera lencana dan lagu sekolah masing-masing okey seterusnya kita akan melihat organisasi sekolah organisasi sekolah Okey, organisasi sekolah terdiri daripada barisan pentadbir sekolah iaitu guru besar, guru penolong kanan pentadbiran, guru penolong kanan hal ehwal murid dan guru penolong kanan kokurikulum. Okey, guru besar merupakan ketua bagi sekolah ataupun peneraju utama bagi sekolah dan guru besar dibantu oleh tiga orang penolong kanan aa, yang cikgu sebutkan tadi iaitu guru penolong kanan pentadbiran, guru penolong kanan hal ehwal murid dan guru penolong kanan ah kokurikulum. Okey, biasanya car, uh, organisasi sekolah boleh dilihat dalam carta organisasi sekolah yang dipamerkan aa, di bangunan aa, pejabat sekolah. Okey, Carta Organisasi Sekolah. Okey, mari kita lihat Carta Organisasi Sekolah bagi Sekolah Kebangsaan Permatang Tok Mahat bagi tahun 2019. Okey, lihat. Okey, di sini terdapat guru besar. Okey, di bahagian atas terdapat guru besar. Kemudian guru besar ini merupakan peneraju utama ataupun ketua. Okey, ketua bagi uh, uh, bahagian pentadbiran sekolah. Okey, jadi guru besar dibantu oleh tiga orang guru penolong kanan. Okey, kita akan tulis di bahagian bawah lah. Okey, penolong kanan pentadbiran, penolong kanan hal ehwal murid dan penolong kanan kor kurikulum. Okey, sekiranya murid-murid hendak mencatat ataupun menulis carta organisasi sekolah murid-murid, murid-murid uh, boleh menjadikan ini sebagai contoh. Okey, contoh Bagaimana cara untuk menulis carta organisasi sekolah murid-murid? Okey. Kita hendak melihat peranan pentadbir sekolah ataupun aa, tanggungjawab tugas-tugas pentadbir sekolah. Okey. Ha, yang pertama, okey mari kita lihat. Yang pertama, guru besar. Ha, guru besar merupakan peneraju utama ataupun ketua di sekolah guru besar akan menguruskan hal-hal pentadbiran dan perkhidmatan berkenaan dengan sekolah. Kemudian guru besar akan dibantu oleh guru penolong kanan pentadbiran yang bertugas sebagai menyelaras semua program akademik sekolah. Kemudian guru besar juga dibantu oleh penolong kanan hal ehwal murid yang akan mengendalikan semua perkara yang berkaitan kebajikan dan keselamatan murid-murid. Okey, dan seterusnya guru besar juga dibantu oleh penolong kanan kokurikulum yang akan menguruskan hal-hal berkaitan aktiviti kokurikulum. Okey, sekiranya murid-murid menghadapi masalah berkenaan dengan uh, akademik, murid-murid akan merujuk kepada uh, guru penolong kanan pentadbiran. Sekiranya murid-murid mempunyai masalah berkenaan dengan kebajikan ataupun keselamatan murid, murid-murid akan merujuk kepada guru penolong kanan hal ehwal murid. Ha, di sini. Dan apabila murid-murid menghadapi masalah berkenaan dengan aktiviti core curriculum, murid-murid boleh merujuk kepada guru penolong kanan core curriculum. Okey, kepentingan organisasi sekolah. Ha, Okey, yang pertama, organisasi sekolah diwujudkan untuk memastikan pengurusan pentadbiran menjadi lebih teratur. Yang kedua, pengurusan sekolah yang baik akan membawa kecemerlangan dan kejayaan kepada sekolah. Dan yang ketiga, pengurusan sekolah yang cekap dapat memastikan sekolah berada dalam keadaan yang terurus. Okey, sekiranya tak ada organisasi sekolah, berkemungkinan sekolah itu tidak dapat diuruskan dengan baik dan usaha untuk mencapai kecemerlangan dan kejayaan bagi sekolah berkenaan juga mungkin akan menghadapi masalah ataupun kesukaran. Jadi inilah pentingnya organisasi sekolah yang terdiri daripada guru besar, dan barisan-barisan penolong kanan iaitu penolong kanan pentadbiran, penolong kanan hal ehwal murid dan penolong kanan core curriculum. Baiklah murid-murid, kita telah melihat peranan pentadbir sekolah. Jadi, apakah peranan murid-murid di sekolah? Ah, ha, peranan murid-murid di sekolah, ha, sebagai murid, ha, kamu perlu menghormati dan mematuhi setiap arahan dan peraturan sekolah. Sebagai murid juga, kamu perlu belajar dengan bersungguh-sungguh untuk mencapai kejayaan dalam setiap mata pelajaran yang kamu belajar. Baiklah, sampai di sini dahulu kelas kita pada hari ini. Kita jumpa lagi di kelas yang akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye.